Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Ustazah kepada anda semua. Dan pada hari ini kita akan belajar dalam bidang akhlak Islamiah untuk tingkatan 1 KSSM dengan tajuknya ialah Akhlak Terpuji Hiasan Diri. Tahukah murid-murid, perkataan akhlak berasal dari bahasa Arab iaitu khulukun. Sekarang mari kita lihat maksud akhlak dari segi bahasa dan istilah. Dari segi bahasa, akhlak bermaksud budi pekerti, watak, kelakuan dan tabiat. Manakala dari segi istilah ialah sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong lahirnya sesuatu perbuatan dengan mudah tanpa pertimbangan dan pemikiran yang mendalam. Seterusnya mari kita lihat bahagian akhlak. Akhlak terbahagi kepada dua, iaitu akhlak mahmudah dan akhlak mazmumah. Yang dimaksudkan dengan akhlak mahmudah ialah sifat dan tingkah laku terpuji yang terdapat pada diri seseorang yang bertepatan dengan nilai dan perakuan syarak. Akhlak mahmudah bermaksud di sini ialah akhlak yang baik, akhlak yang elok, akhlak yang boleh dicontohi oleh seseorang. Sementara akhlak mazmumah pula ialah sifat dan tingkah laku keji yang terdapat pada diri seseorang yang berlawanan dengan nilai dan perakuan syarak. Akhlak mazmumah ialah akhlak yang tidak baik ataupun akhlak buruk yang tidak patut kita contohi. Terdapat beberapa hadis yang menyebut tentang kelebihan berakhlak. Salah satunya ialah hadis daripada Abu Hurairah, iaitu An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhun khuluqa. Yang bermaksud Abu Hurairah
radhiyallahu anhu menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah orang yang paling baik akhlaknya. Berdasarkan maksud hadis ini, dapatlah kita fahami bahawa bagi mencapai kesempurnaan iman seseorang, maka dia mestilah memiliki akhlak yang baik ataupun memiliki akhlak yang terpuji. Pernahkah murid-murid terfikir mengapakah Islam menyuruh kita supaya memelihara akhlak? Mari kita lihat beberapa tujuan kenapa kita disarankan atau disuruh supaya memelihara akhlak kita. Murid-murid yang disayangi semua, terdapat implikasi ataupun kesan buruk sekiranya kita tidak memelihara akhlak kita. Ya. Antaranya ialah, yang pertama, meruntuhkan maruah diri kita. Yang kedua, menjadikan kita menghina di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, dibenci oleh masyarakat. Dan yang keempat ialah apabila kita belajar, maka ilmu yang kita pelajari tidak akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu, maka hiasilah diri kita dengan sifat amanah, sabar dan bertanggungjawab. Dengan ini, pasti kita akan dihormati, kita akan disayangi dan akan dicontohi serta dapat memimpin orang lain ke jalan yang benar. Tahukah murid-murid, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Muhammad dan Ahmad yang bermaksud yang terpuji dan sangat terpuji. Muhammad adalah panggilan di dunia atau di bumi, manakala Ahmad adalah panggilan di langit oleh para malaikat. Allah SWT menamakan Rasulnya Muhammad dan Ahmad sesuai dengan akhlak baginda yang terpuji dan bertepatan dengan Al-Quran. Demikianlah murid-murid semua perkongsian Ustazah untuk kali ini. Terima kasih diucapkan kepada anda semua kerana sudi menonton video daripada Ustazah ini. Semoga apa yang dikongsikan pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua, insyaAllah. Dan jangan lupa untuk subscribe channel Ustazah supaya anda dapat menonton siri-siri video yang akan datang.
Sampai jumpa lagi di lain video PDPC daripada Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.